Tarikh 21 Mac adalah istimewa ia kerana ditetapkan sebagai Hari Kesedaran Sindrom Down Sedunia dan berlangsung di Pusat Kecemerlangan Sukan Paralimpik Malaysia Kampung Pandan. Wartawan Melissa Sari ada laporannya. Melissa, teruskan. Terima kasih rakan setugas di studio. Assalamualaikum dan salam hormat. Hari ini kehadiran 300 lebih sebenarnya ahli keluarga daripada Persatuan Sindrom Down Malaysia atau lebih dikenali sebagai PSDM memenuhi ruang legar di sini di mana keceriaan kegembiraan terpancar di wajah anak-anak istimewa ini di mana mereka diraikan dalam satu majlis yang penuh gilang gemilang sebenarnya. Dan majlis ini dirasmikan oleh Timbalan Menteri Pembangunan Wanita, Keluarga dan Masyarakat Dato' Azizah Mohamad Dun dan bertemakan peluang saya, pilihan saya menikmati hak penuh dan sama rata dan peranan keluarga. Hari ini saya tidak berkesorangan kerana saya ditemani oleh Presiden Persatuan Sindrom Down Malaysia PSDM iaitu Dr. Harun. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Terima kasih. Mungkin Doktor boleh berkongsi dengan kita inisiatif pihak persatuan sendiri bagaimana? Ya, kita perlu melihat ya daripada peranan persatuan itu sendiri. Objektif, antara objektif utama Persatuan Sindrom Down Malaysia ditubuhkan untuk memberi kesedaran, membantu bukan sekadar bukan kepada hanya golongan sindrom Down, malahan keluarga mereka sekali, memberi untuk membantu dari sudut perkembangan kefahaman, sokongan dan juga menganjurkan latihan-latihan itu kepada keluarga, kepada petugas-petugas semualah ya. So kita kalau boleh kita nak menjuarai lah serta memudahkan keperluan, memberi keperluan kepada anak-anak sindrom Down kita, golongan sindrom kita di Malaysia. Okey, Persatuan Sindrom Down juga terdiri daripada keahlian terdiri dari dengan keahlian daripada persatuan negeri-negeri, peringkat negeri seluruh Malaysia sebenarnya. Dan kita mempunyai fungsi yang sama. Sekarang saya nampak penerimaan masyarakat jauh ketara lah, dan kita pun kadang-kadang dia lebih positif daripada keluarga sendiri kadang-kadang. Ya, terdapat juga kes-kes yang keluarga kadang-kadang negatif, malu kerana ada anak-anak dan sebagainya. So, cuma harapan saya kalau kita boleh bagi hak peluang sama, kepada anak-anak yang normal. Kita tak patut membezakan kepada anak Down Syndrome ni, sebab kita tahu anak-anak Down Syndrome ni kita kenali sebagai anak-anak syurga. So kalau kita dah ada satu tiket, ada belian pada tangan kita, kita patut jaga dengan baik. Ya? Terima kasih. Terima kasih Doktor. Itu tadi laporan yang sempat kami kongsikan kepada anda. Untuk berita sepenuhnya, terus stay bersama kami di saluran berita Sekedap Dimensi. Dengan itu, Assalamualaikum dan salam hormat.